Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob berkata, kelulusan rang undang-undang anti lompat parti di parlimen adalah isyarat jelas amalan politik matang dalam negara. Katanya RUU diluluskan itu penting bagi memastikan kestabilan politik berpanjangan. Beliau berkata ini adalah isyarat jelas bahawa ahli-ahli yang berhormat mengamalkan politik matang berteraskan semangat keluarga Malaysia dengan meletakkan kepentingan dan kesejahteraan rakyat dalam apa juga perancangan dan pelaksanaan. Terdahulu, RUU itu diluluskan menerusi undi belah bahagi yang menyaksikan seramai 209 ahli parlimen yang hadir mengundi untuk menyokong, tiada yang menentang atau berkecuali, manakala 11 tidak hadir. Ismail berkata RUU itu terhasil selepas pelbagai sesi libat urus, pandangan serta melalui jawatankuasa pilihan khas secara bipartisan membabitkan wakil parti utama di Dewan Rakyat.